Pemimpin-pemimpin termasuk yang kafir kena ingat, ini Malaysia yang Islam agama persekutuan. Tidak boleh sama sekali menghalalkan gay. Tidak boleh sama sekali menghalalkan homoseks. No, no, no. Kaum Lut diutus siapa kepada mereka? Diutus Nabi Lut. Kaum Lut diutus Nabi Lut alaihi salatu wassalam kepada mereka. Kaum Lut ini berada di mana tempatnya? Di kota Sadem. Di kota Sadem. Dan Nabi Lut diutuskan kepada kaumnya di kota Sadem, dan kata Hamka juga diutuskan juga risalah untuk disampaikan kepada kaum di Gamora, ataupun dalam bahasa Arabnya Amurah. Jadi Nabi Lut alaihissalam diutus kepada kaum di Sodom dan Gamora. Maka diajak mereka untuk mengabdikan diri kepada Allah, dan disuruh mereka meninggalkan satu kemungkaran yang besar yang kaum Lut lakukan. Apa dia? Mereka melakukan homoseks, betul. Mereka melakukan perbuatan liwat, iaitu lelaki memuaskan nafsu sesama lelaki. Dan kalimat yang Allah gunakan untuk menampakkan perbuatan liwat ini terkutuk amat. Apa kalimat yang Allah gunakan untuk menampakkan perbuatan liwat homoseks ini suatu yang salah? Allah guna kalimat al-fahishah, suatu yang amat keji, amat mungkar. Dan kalimat kedua yang Allah gunakan yang melambangkan perbuatan liwat ini suatu yang terkutuk, apa dia kalimat itu yang terdapat dalam Al-Quran? Kalimat musrifin ataupun qaumum musrifun. Dalam konteks ayat 81, Allah menggunakan kalimat mereka itu kaum yang musrifun. Musrifun apa maksudnya? Maksudnya melampaui batas. Jadi dua kalimat ini menampakkan perbuatan homoseksualiti, liwat, gay, yang membawa maksud yang lebih kurang sama, adalah suatu yang fahisyah, amat keji, suatu yang musrifun, suatu yang melampaui batas. Justru Malaysia kena ingat ayat Allah ini. Tidak boleh menghalalkan gay. Pemimpin-pemimpin termasuk yang kafir kena ingat, ini Malaysia yang Islam agama persekutuan. Tidak boleh sama sekali menghalalkan gay. Tidak boleh sama sekali menghalalkan homoseks. No, no, no. Ini pendirian yang tegas. Tidak ada tolak ansur dengannya. Dia bukan perkara ranting. Dia bukan perkara cabang. Dia bukan perkara khilaf. Ada ulama kata okey, ada kata tak okey. Tak, semua kata tak okey. Semua kata dosa besar, terkutuk. Cuma cara menghukumnya agak berbeza. Ada ulama mengatakan yang terjebak dengan gay, dengan homoseks, ada yang mengatakan kedua-duanya hendaklah dihukum bunuh. Ada pendapat ulama, kelompok ulama yang kedua mengatakan hukumnya seperti hukuman terhadap orang yang berzina. Jika yang terjebak itu sudah berkahwin, direjam. Belum berkahwin, disebat. Seperti hukuman ke atas orang yang berzina. Pendapat yang kedua. Ada yang berkata, hendaklah mereka dibakar. Maka pada hari ini, para ulama memberikan pandangan, mengkaji dalil-dalil, dan ada pembahasan tentang dalil-dalil. Yang ada mengatakan, yang suruh dibakar itu tidak kuat. Yang suruh dihukum bunuh pun dia dhaif, ada perbincangan. Maka ada pendapat yang keempat oleh Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah mengatakan tidak ada hukum khusus untuk gay. Berbeza dengan zina. Tapi untuk lelaki, dengan lelaki memuaskan nafsu, kata Imam Abu Hanifah, tidak ada hukum had, hukum hudud yang khusus.
Maka yang ada tetap dihukum, tetap dosa besar, tapi hukumannya jika ditangkap dan disahkan terjebak dengan homoseks, hendaklah dihukum dengan hukuman ta'zir. Ta'zir apa maksudnya? Tiada hukuman yang khusus, tetapi hakim boleh menentukannya mengikut keadaan-keadaan tertentu. Hakim boleh buat keputusan. Bila hakim boleh membuat keputusan yang sesuai, nak disebatkankah, nak dipenjarakankah, hakim boleh buat keputusan, maka itu disebutkannya sebagai hukum ta'zir. Maka dalam konteks negara Islam, oleh sebab ulama tidak sepakat tentang hukum terhadap golongan yang liwat ini, maka bolehlah pihak hakim, pihak autoriti menilai semua dalil, semua pendapat dan memilih satu pendapat untuk dilaksanakan di negara mereka tertentu. Ini kita bincang secara ilmiah. Jika pihak autoriti, contoh di Malaysia, merasakan hari ini elok kita angkat pendapat Imam Abu Hanifah yang mengatakan tak ada hukuman tertentu, yang ada ta'zir, termasuk memberi kaunseling, maka itulah yang dilaksanakan dan kita taat. Itu di sudut undang-undang. Di barat, isu gay memang sudah merebak luas. Tapi yang hendak saya angkat di petang ini ialah tentang ada golongan gay di sana yang terjebak dengan perbuatan sebagai gay, tapi akhirnya mereka regret. Mereka rasa tersilap, tersalah langkah, mengambil keputusan untuk jadi perempuan. Mereka anggap itu perbuatan salah di sisi mereka. Itu satu trend yang menarik. Mereka merasakan tubuh mereka lelaki. Ya, pada suatu ketika disebabkan berlakulah sesuatu dalam hidup mereka menyebabkan mereka nak menjadi perempuan. Mereka layan kehendak itu. Contohnya seorang lelaki yang bernama Walt Heyer. Ini pernah saya angkat dalam halakah di TV3. Seorang lelaki bernama Walt W-A-L-T, Walt Heyer, H-E-Y-E-R. Dia seorang wanita transgender. Wanita transgender. Maksudnya dia lelaki, kemudian dia ubah jadi wanita. Jadi dia wanita transgender. 8 tahun dia menjadi wanita. Asalnya dia lelaki. Selama 8 tahun dia menjadi perempuan. Maka hormon diberikan oleh doktor. Malah dia membuat pembedahan dipanggil sebagai genital surgery. Dalam bahasa Melayu ni kita sebutkannya sebagai pembedahan alat kelamin lah, untuk menjadikannya wanita. Tapi dia mengatakan apa? Dia mengatakan hormones and surgery may alter appearances, but nothing changes the immutable fact of our sex. Hormon dan pembedahan boleh mengubah luaran, tapi dalamannya tidak pernah berubah. Maka akhirnya selepas 8 tahun dia jadi perempuan, dia menyesal dan dia kembali menjadi lelaki dan dia berkahwin, dan dia telah berkempen di barat untuk membetulkan keadaan, dan ramai yang seperti beliau yang menyesal sebab menukar seks. Beliau mengarang sebuah buku yang berbunyi Trans Life Survivors. Google Walt Heyer. Ceritanya menarik tentang lelaki hendak jadi perempuan, kemudian menyesal dan berkempen supaya jangan ikut kehendak nafsu, hendak menjadi seorang perempuan. Sebaliknya juga berlaku. Perempuan nak jadi lelaki. Contoh yang agak popular di barat ialah Charlie Evans. Charlie Brown,
cerita kartun Charlie Brown. Ni Charlie Evans, seorang perempuan di UK, cenderung nak jadi tomboy, nak jadi lelaki. Dan diberikan hormon testosteron kepadanya. Akhirnya dia menyesal. Dilaporkan dalam CBS News tentang dirinya, dalam Sky News, dan akhirnya dia kembali kepada perempuan, dan dia berkata ramai di barat yang sepertinya. Dan sekarang dia telah mewujudkan satu gerakan yang dipanggil The Detransition Advocacy Network. The Detransition Advocacy Network. Dan ini trend di barat, berlaku perubahan seks, kemudian menyesal. Balik pada Islam, dari awal lagi memang diharamkan semua itu, kecuali dalam kes-kes yang seseorang ada padanya dua alat kelamin. Itu kena merujuk pada mufti untuk tindakan yang sesuai. Itu ada ruang untuk pembedahan, untuk dipilih satu dari dua alat kelamin yang lebih sesuai baginya. Jadi jelas tentang apa yang berlaku di barat, dan kita juga jelas tentang pendirian Islam berdasarkan apa yang kita bicarakan pada minggu lepas. Clear?